siapa nak korim nanas na tu di dini gay nai. Dia di kaki naik pet. Pura apa ni? You know, nanti lapian ane di kaki lama. Ada naik si mani gay, kau mampai dah naik tak? Ya, boleh lah. Ya. Ada terdakal di sini. Nih penting, nih penting. Nih, sinopan ada tu negeri. Eh, dalit di. Crops. Saya nombor pur na itu tadi. Dah kau di nombor pur apa?